sekolah mesti menyediakan hand sanitizer, membuat saringan suhu badan dan sebagainya, ianya perlu disediakan oleh sekolah. Bukan guru menyediakan secara persendirian untuk diri mereka. Dan saya difahamkan, saya harap ini perkara ini benar, saya difahamkan bahawa Kementerian Pelajaran telah pun, Kementerian Pendidikan telah pun menyalurkan peruntukan kepada setiap sekolah untuk membeli hand sanitizer, mungkin juga topping pelitup muka dan sebagainya. Jadi saya harap sekolah yang berkaitan, ya, saya terbaca dalam muka depan sebuah akhbar, saya harap sekolah dapat menyediakan pelitup muka untuk guru dan juga menyediakan hand sanitizer untuk pelajar-pelajar, bukan saja ketika masuk sekolah tapi mungkin di kantin dan sebagainya.